cantik bak Cinderella Muslimah. Wajah, glowing, Syafiqah Melvin lepas kembali jadi isteri raih pujian. Ramai terpesona dengan wajah jelita Syafiqah Melvin, iaitu kakak kepada pelakon Shatila Melvin di hari perkahwinannya baru-baru ini. Memang naik seri wajah bekas juara pencarian gadis Melayu dan pengacara bersamamu berkenaan. Malah Syafiqah atau mesra disapa Kak Long persis anak dara. Kecantikan wanita ini di pelaminan terselah meskipun ini merupakan perkahwinan keduanya. Syafiqah atau nama sebenarnya Siti Nur Syafiqah Amirul Melvin yang kini berusia 34 tahun ialah anak sulung kepada 5 beradik. Tanggal 24 Disember lalu, dia sah bergelar isteri kepada Azhar Othman. Terdahulu Syafiqah pernah berkahwin dengan ahli politik, Dato' Sri Zainal Abidin Osman ketika berusia 23 tahun. Bagaimanapun Allahyarham Dato' Sri Zainal meninggal dunia pada tahun 2018 akibat kanser darah. Hasil perkongsian hidup, mereka dikurniakan 2 orang anak iaitu Zayan Sufi berusia 9 tahun dan Zahara Sumaya. Berkongsi momen indah di hari pernikahan, kejelitaan Syafiqah nyata meraih perhatian warga maya. Anda jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ini.